Kalau apa? Hah? Ayo buka untuk diwasin loh. Bila gua sampai ke gua apa? Aku mau habis ke gua apa? Gua mau habis itu, guys. Hah? Ini enggak unggul. Ke gua apa lah gua demo Syaira? Oh, ya, oh, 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 Ate itu zara, ni bin. Nilipsha oh. Nilipsha guys. So this are. Yes, no. Orang bersunjung. Kita sedih kan dia. Ah. Kagua apa? Kagua pun pagu. Mana? Istana. Gila, usah kada orang dah sebus dai usah dah. Kagua. Kagua mau dalam saya daripada yang penyintang di bawah. Alah bawa mumpung inahan dia. Begin lah. Ya tu sahaja. Asal betul. Hewan lama ni. Jadi kau jadi botan. Ayo nak buat ikutan. Ayo nak plastik. Kita masuk lor. Mak unta mag unu unta. Gini lah sanis ubus. That's like that guys. Gimik kalau kau dari dry, electric fan oh. Diri kau umi anak. Dia rasa dia rasa dari diri. Diri kau betuyu. Bau. Diri kau umi tuyu oi. Guapa, kau mah guapa. Alam ah, dek, mamu. Ini pakai lo gak enak. Sukat man. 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 Sukat Nak umsam yang tahu kalau betul kalau batik kasih munang. Lepas kau itu nak kau. Lepas kau itu nak kau.